Lelaki berusia 55 tahun patah tulang rusuk selepas dipercayai dipijak gajah di Batu 11 dekat Tugu Peringatan Jalan Raya Timur Barat Gerik Jeli. Mangsa yang kini belum sedarkan diri turut patah tulang kaki kiri dan mengalami pendarahan di kepala. Menurut sumber, mangsa dimasukkan ke Hospital Raja Permaisuri Bainun Ipoh kira-kira jam 4.30 pagi tadi dan masih dirawat di unit kecemasan. Pengarah Jabatan Perlindungan Hidupan Liar dan Taman Negara Perhilitan Yusof Sharif mengesahkan kejadian berlaku jam 7 malam semalam ketika mangsa berada berhampiran sungai. 12 individu dipercayai berada berhampiran tempat kejadian namun mangsa sahaja yang diserang.